bakal nyari. Apa? Ada trip sih sebelah ini. Gal kisah ada api apa? Water sports keran. Ini kalau dah nanti gal kisah gombal sese kolam bayi ini. Orang bagi ini beach ekwa mana dah? Kolam bayi ini angkawi. Hanya mau tahu gal kisah beach ekwa apa? Ani mari. Ini habis tu mana bagi Yasmin ini? Mepa ini? Asa ini? Mama ini. Ini ada api apa? Pertama place ni kita. Kolam water sports ku apa? Meja ni tu apa? Mangitan ku dah kerja matang ni. Mount Revolution Water Sports Club. Abi ni dah niat. Hello, Kristo. Hello, hello. Hello. Main ni Kristo bayar. Ini meja tu apa? Ini bedda bebet. Ini ada apa mana tu? Mana tu keranti? Ada apa kerana pulau aja jenis kipadi ni pulau ang wakeboard, padi ni pulau ang water ski, padi ni pulau ang paddle board, padi ni pulau ang bodyboard, padi ni pulau ang. Godat dayal keranti ni nane. Oh, diving ni ane pulau ang atau nawa gawat gili snorkeling keranti. Muka tu nawa? Itu ni nawa gili cina nawa. Ini alasan koral leh mati ino. Ego godat dana aja ni katir. Dan bicara kali aku dal kisah bicara diving ni, kami dah tahu makan dengar kali. Ino gila balan nuri. Balan. Tapi kiu ang berpulang negara. Ika pulau ang balam dikal ni. Baru bulan tu. Jet ski pati bulan ni. Surfing. Paddleboard balam. Jatuh ini dan ni naya sama aja. Mana diving kerana bulan ngai? Aku udah train nabe. Apa yang aku udah mati aja. Elakiri. Pernah di padang kau. Safe jaga dan ni. Safe. Mata orang neba. Orang? Mata orang neba pulau ni. Ah. Galak kolin ni. Galak kolin ni. Dagunya gemma. Dagunya gemma. Ni aja. Mana tu meka balan? Oh, kalau ni villa macam safety jacket, noda inne. Aniwarin dan no. Dan no, aniwarin. Komen tengah kita mana dan ni apa pandi dek iela. Neba. Aduh. Hari, lalu kan? Re. Tiennye lihi ni kala. Eh timpe ni kala kisah hotel ya. Aye. Api hotel langgar ya muda. Kau punya experience? Patai, mana Kristo bayar? Ay, kira ada ni. Jangan orang ni, vidi no. Vidi no. Ibu dia ni lagi no. Jaga dahan tu, yang ni tu. Tapi dia dahan. Aniwarin dahan. Sport kan? Paling ni kan? Aniwarin dahan. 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 Aniwarin dahan.
experience එක. පට්ටයිනේ බය වුනේ නැද්ද? නැහැ. පිස්තෝ පය ඉන්නකම් බය වෙන්න දෙයක් නැහැ නේ. අනිවාර්යයෙන්. එලකිරි එලකිරි. යන්නේ? යා යා. යමු. කොහෙද අපි යන්නේ? නැව බලන්න. ගිලිච්ච නැව බලන්න. ගිලිච්ච නැව. අයියේ නැව ගොඩක් ඈතද තියෙන්නේ මෙතන ඉඳලා. කිලෝමීටර් දෙකක් විතර තියෙනවා. කිලෝමීටර් දෙක? ඔව්. අම්මට. එලකිරි. මේක එකට ගැට ගන්නනේ.
final. Si rawat Maro hoat da? Ega ne hoi, maam me bahaya inne. Si rawat Asan, moko da ne final? Anivar re, maam inne tu ya Galli kollek ne? Galli kollek Taku ni kollu bahaya ne ni Batetan Batetan mood? Ay jang bita ni abin nari bahaya mood na ege Ay jako Ne me kocjara parna da panna? Aurdu, jahayak Bolak dah hatrak kita lagi dong. Parah ni. Kau tikal balik berapa ikan? Mena dah usul tu, mungkin kita dah ada lah. Emma mati iba. Oh. Nampak Emma mati luna. Tel tiba baru lontar. Tel dia gua tak mood. Pada itu ni nampak gilik cewi dia last tahun ini. Kelim mah gilil lagi ni. Atega. Oh, mana nampak perle nama ni? Yang ada cuta tiga itu gua kaki lelana kat dia. Oh. Eka gua tak mahu ayu nama ganggu galan. Oh. Eba ke serve nama mood. Ni bagai halian yang tengen tiba kita kerja sama bilawa kita sama gilil. Produce sih ni kan? Ibarat ni. Orang ni waktu ada pasal produk ni, kena kira lagi ya kan? Pistol pen na, Columbus pen na. Mereka pasal dah kan lagi. Ibarat aku kata orang ni kan, umar padu apa mu? Salah ni kan? Salah ni kan? Nada sih. Korek lagi. Ayo na. Ayo cutting dani. Oksigen. Kata keran deh. Cutting uspa gan deh pak. Nahai uspa. Pecah kan nahai ni uspa gan deh. Ada cutting. Lip, Yasmin lip. Bye. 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 Ya, dengar lagi. Baik, ya. Stop, ne. Maru, ne. Ne. Tuh, apa, minta kiri apa, itu jangan nama hari di. Oh, ne. Atal, tuh, ada. Stop, ne. Stop. Apa itu kuda biru sen ni mana ni? Ya le. Kita kau biar terlalu ni. Apa yang? Hei macam? Apa yang? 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 Apa yang?
මගේ එක දෙන්නද? ඔය බැලුවද මාළු? ඔව්. මම බැලුවා. මගේ එක. මාව ෆොටෝ එකක් ගන්න උත්සාහ කරනවා. ආ. මේ දැන් ටිකටි අරහිර යන්නේ අර. නැත්නම් ඇයි දඟ යන්නේ? නැහැ දඟ. මෙයා Hasan itu sikke ke hadila. Biira wetila inne. Hasan, mokka une? Gamane yanna wage. Ha? Boat tu nawattala thibba mamaru iba. Ragabaya man neme ne? Ne ne attala. Yana kan inna puluwan ne attohom innawa. Mon godda gidima thara. Mokadda une ai? Godda di katu awulak ne me muhude eken purudu nathi kattiyata eka me wenawa. Ah. Yan ara පැත්තෙන් මේක වතුරට බෑම නිසා ගොඩක් වහයි. මේ ඇවිල්ලා ටිකක් කළා උඩලා හිටියන්. අපිට පුළුවන්. ගමු එනවා. Asmi kamun. Wage aduwa thamai tiyenne Asmi. Oh, lagu thara. Oh. Asmi biri. Asmi biri karata gahano. Oh. Kamun. Ee unna ekata yakata. Pattam badagi ninne. Mude nala natala okoma kala pattam hansi. Jessie bedala. Kamune. Kamun. Mari.
Jaya Viva.